kesenangan kesenangan buat tangadau tangadau saben saben mana mai apa mai hai Pantai redang. Pantai. Pantai redang. Belum tadi mai ke makan terus turun. Iya, iya kan. Oke, tambalut ku ngawi. Kayak nana pang siap bagi makan. Thank you.
Sekinchan. Ini nak Sekinchan jelah hantar. Panas jelah ini nak Sekinchan. Ini kena. Berkat nak ini dua kan. Kalau negeri, anak gambar anak kebidang abis. Ini kena. Ini kena. Bagian dalam.